mengucapkan juta terima kasih kepada Yang Berusaha Puan Hajah Samsi dan Gedi Haji Jamil, Raya Ewaha atas ucapan sebentar tadi. Hadirin sekalian, siri junjung penuh bererti indahnya adat tidak terberi. Tibalah saat masa dinanti mengenai amanat ucapan perasmi. Dengan ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang dihormati Korporal Muhammad Syari bin Asri, Pegawai Perhubungan Sekolah Kebangsaan Dato' Nani untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan majlis penyerahan watikah pelantikan pemimpin sekolah tahun 2020. Dipersilakan.